membacanya kita kepada surah yang agung, yakni Ummul Kitab atau kita biasa sebut Suratul Fatihah bermakna pembukaan. Ya Allah, sama-sama kita khusyuk ya. Iftah lana abwab as-sabar, iftah lana abwab at-taqwa, iftah lana abwab al-khairat, iftah lana abwab al-barakah wa abwab al-hasanah, iftah lana abwab as-salamah, abwab al-maghfirah birahmatika wa bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca Yasin sama-sama untuk diri kita, dan juga semoga Allah melihat perbuatan kita ini disampaikan kepada arwah almarhum Muhammad Firdaus yang sudah menjadi tetamu Allah, yang telah menjadikan kita ini bersedih karena sebenarnya kita juga sedang melepaskan apa yang bukan milik kita. Kita wajar bersedih sebab di hati ada sayang, ada cinta, ada ketergantungan ya dengan sang suami, sang kawan, sahabat, jiran, dan sebab itu kita obati kesedihan kita, karena air mata tidak bisa buat apa-apa kecuali sebagai tanda ingatan. Tapi orang yang berada di alam sana sedang menunggu-nunggu doa dari kita. InsyaAllah dengan perbuatan-perbuatan kita seperti ini kepada Adinda Ras yang hari ini, dan kita semua sama-sama dalam keadaan bersedih ya, karena hati itu dia ada satu rasa. Seperti Rasulullah SAW juga sedih ketika anak beliau, anak baginda yang dipinjamkan sebentar diambil kembali oleh Allah. Kita semua makhluk Allah, so kita kirimkan ayat-ayat, kalimat-kalimat thayyibah, doa-doa, semoga almarhum di sana dalam keadaan senang, gembira, dan terutama sekali beliau dalam keadaan tenang di sana. Taqabbalallahu kullu amalahu wa ighfir lahu dhunubahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adqani fahum muqmamun. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما
فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خالدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا
بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واردة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا منظرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا
خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا وإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا
الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ورحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك شمس الضحى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل وسلم أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك بدر الدجى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أصحاب رسول الله أجمعين
بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله حي الله لا إله إلا الله حي موجود لا إله إلا الله حي مقصود لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله أجمعين رسول الله كلمات حق عليها ونهي عليها ونموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين الفاتحة إلى حضرة النبي مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم اجعل وأوصل وتقبل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللناه من لا إله إلا الله وما استغفرناه وما قلناه يا الله يا الله وما صليناه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في هذه الساعة المباركة هدية منا واصلة ورحمة منا نازلة وبركة
وسلمت إلى أرواح أزواجه وذريته وأصحابه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارزق ثواب مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أرواح من اجتمع هنا بسببهم وخصوصا إلى روح المرحوم عبد الفردوس وأصوله وفرعه ومن استمع من سبيله أجمعين اللهم اجعل فقهنا كل أمتنا اللهم اجعل ممن يمسكهم منا وفدائهم منا اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا ربنا اللهم اغفر من بيت القبر والرحمة إلى جنتك جنات الخلود إلى حين النار وماء المسكوب وفاكهة كثيرة لا يقوى بغيرهم من الفرش المرفوعة الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا يا أرحم الراحمين وتقبل كل أعمالهم وتقبل كل أعمالهم اللهم تقبل كل أعمالهم خيرا وعلى اللهم سيئاتهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا كريم يا كريم يا كريم اللهم يا كريم تقبل أعمالهم واغفر لهم وارحمهم ووسع مدخلهم نور قبرهم وتقبل كل ثواب برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا تؤاخذنا بالعظمة والرجاء وجلاء الجاه دعوة فيها سبحانك اللهم وبحمدك والتحيات فيها سلام آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim, di tempat yang mulia ini kami menadahkan tangan, kami menadahkan hati kami dengan penuh harapan. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin, ya Karim, berikanlah afrik alaina sabran, afrik alaina sabran, afrik alaina sabran. Tuangkanlah kesabaran di hati kami ya Allah. Afrik alaina ridha, tuangkanlah keredaan di hati kami atas segala apa yang terjadi di dalam keluarga kami, dalam persahabatan kami, kepada harta kami, anak kami, suami kami, istri kami, ibu bapa kami ya Allah. Engkau maha kuat, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ya Allah, ada pertemuan, ada perpisahan. Ya Allah, berikan kekuatan kepada kami dengan kekuatan hakul yakin. Ya Allah, tahan lidah kami daripada merungut, tahan lidah kami daripada merungut, tahan lidah kami daripada mengumpat, daripada komplain, daripada mengeluh. Ya Allah, afriq alaina sabran wa ajirni min musibatina. Ya Allah, gantilah musibah ini menjadi satu kelegaan bagi kami atas pelepasan yang Engkau berikan kepada kami ya Allah. Kami reda ya Allah, ajarkan kami untuk bersabar ya Allah, menahan diri ya Allah. Ajarkan kepada kami bahawa kami tidak ada apa-apanya, kami tidak mempunyai apa-apa. Yang kami punya hanya dosa ya Allah. Yang kami miliki hanya dosa. Anak kami bukan milik kami, istri kami bukan milik kami, suami kami bukan milik kami, ibu bapa kami bukan milik kami ya Allah. Kami adalah darimu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang kami punya hanya dosa-dosa ya Allah. Hanya dosa-dosa yang bertimbul, itulah milik kami. Tapi ya Allah,
Kami juga memiliki Engkau yang maha mengampuni dosa-dosa kami. Diri kami pun tidak kami miliki, ya Allah. Bila-bila masa akan Kau jemput juga kami. Tapi kami mohon, ya Allah, jemputan itu adalah satu perpindahan yang membahagiakan diri kami, ya Allah. Kami sedih, tapi Kau kuatkan kami, ya Allah. Kami tidak ingin menjadi orang yang jazir. Jauhkan kami daripada golongan yang mengeluh. Jauhkan kami, ya Allah. Naikkan level kami kepada orang yang sabir. Naikkan level kami kepada orang yang radid. Dan naikkan level kami kepada orang yang syakir. Ya Allah, kami perlukan masa, kami perlukan kuasa, ya Allah. Bantu kami, ya Allah. Bantu anak-anak kami, ya Allah. A'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. A'inna auladana ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. A'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, na'udzubika minal ajzi wal kasal, na'udzubika minal jubni wal bukhli, na'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Ya Allah, kami berlindung dari mengeluh, kami berlindung dari duka cita, kami berlindung dari kesedihan, kami berlindung dari ketakutan, kami berlindung dari gangguan orang, kami berlindung dari mata-mata yang memandang kami dengan kebencian. Ya Allah, lindungi kami dengan mata-mata yang memuji-muji kami. Ya Allah, semua pujian itu hada min fadlika, ya Allah, hada min fadlika. Kami kembalikan semua pujian itu kepadamu, ya Allah. Kami lemah, ya Allah. Kami kuat dengan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semua Engkau pinjamkan, semua Engkau pinjamkan sementara, ya Allah. Berikan kami keyakinan, lapangkan dada kami. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Iftah lana abwabul khairat, iftah lana abwabul barakah, iftah lana abwabul hasanat fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, Anta arhamur rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal mu'minin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'alal muslimin, inna bi khairil anam, inna bi khairil anam, wa bi ummil mu'minin, wa bi ummil mu'minin. Ya farijal ham, ya kashifal gham, ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham. Ya farijal ham, ya kashifal gham, ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham. Ya farijal ham, ya kashifal gham, ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham. Birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbalallahu minna minkum, taqabbal ya karim. Alhamdulillah, pada hari ini Ustazah punya hajat terkabul. Saya ingin datang untuk mengucapkan takziah, tapi tak sangka pula ramai dapat berkumpul pada hari ini. Allahu Akbar, walillahil hamd. Ibu, begitulah hidup. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Tak ada satu pun makhluk tahu di mana dia akan dipanggil. Oleh sebab itu, taubatan nasuha tidak boleh terlepas dari diri kita, ya kan? Dan Rasul sallallahu alaihi wasallam sudah berkata, min amaratis sa'ah, di antara tanda-tanda akhir zaman ialah daripada kematian itu ialah annal mautal faj'ah, yaitu kematian mengejut, ya, kematian yang datang secara mengejut. Sebenarnya dulu kematian ini dia datang tidak mengejut atau datang mengejut, kita pasti terkejut. Innal insan atau kullun nas niyamun, semua manusia itu dalam keadaan tertidur. Idza jaa al maut, jika datang kematian, fantabih, baru dia terbangun. Dia mengejut ke, dia tak mengejut ke, semua pasti terkejut, ya kan? Sebab itu Sayyidina Ali berkata, seluruh manusia sedang tidur enak-enak,
sedang enak-enak tidur. Idza ja'akal maut, jika kematian mendatangimu, fantabih, baru kita terbangun. Terbangun, rupa-rupanya kita sudah intiqal. Mana intiqal? Berpindah. Itulah hakikatnya sebuah kehidupan. Sebenarnya kematian bukan adalah sebuah pengakhiran, tapi kematian adalah sebuah ibtidah, permulaan hidup di zon yang baru. Ya, kalau kita tengok bagaimana pandangan ahli sufi mengatakan bahwa kematian adalah sebuah kegembiraan. Kalau ahli sufi berkata, kenapa? Sebab pertemuan antara yang diciptakan dengan yang menciptakan. Pertemuan antara kekasih dan yang dikasih. Itulah hakikat kematian. Sehingga itu ahli sufi selalu meraihkan kematian dengan kegembiraan. Kenapa kita bersedih di sini? Sedangkan dia telah berjumpa dengan sang kekasih. Dia berjumpa dengan sang pencipta yang penuh rahman dan rahim. Anak-anak sayang ayah, istri-istri sayang suami, suami-suami sayang ayah, suami-suami sayang istri, ibu bapak sayang anak, anak sayang ibu bapak. Tapi siapa yang maha arhamar rahim? Siapa yang lebih sayang? Sama yang lebih sayang. Oleh karena itu, dengan kepahaman sedikit ilmu yang ada ini, sedih itu fitrah. Sedih itu fitrah. Kenapa engkau menitiskan air mata ya Rasulullah? Bertanya para sahabat ketika melihat air mata berlinang di pelupuk mata Rasulullah. Kata Rasulullah, hati yang sunyi, hati yang sedih, keluarlah air mata. Fitrah manusia, ya. Nah, tetapi kesedihan itu tak bolehlah sampai berlama-lama. Sedangkan kita ini harus meneruskan kehidupan. Tidak ada anak-anak yang perlukan kita. Ibu ini seperti cahaya dalam satu rumah. Dan kalau ibu itu bersedih, bagaimana juga anak? Ibu, Allah telah menciptakan kita sebagai wanita, diberikan juga title sebagai ibu. Seorang ibu punya kekuatan jauh lebih besar dari kekuatan seorang ayah. So, para ulama berkata, kita curiga kalau kita menangis lama-lama, entah kita bukan menangis yang meninggalkan kita menangis diri kita yang ditinggalkan. Ulama tu dia suruh cek, bila kita nangisnya lama-lama, coba cek, kamu tuh menangis karena kau ditinggalkan ke? Wah, saya tinggal seorang, tidak menangis. Kita tak fikir keadaan dia di sana. Jadi kalau terlalu lama menangisnya, jangan-jangan kita sedang menangis diri kita, ya kan? Tapi sebenarnya kita harus lebih mempersiapkan apa yang menggembirakan jenazah itu di sana. Tentunya sebagai orang yang ditinggalkan, ya, bukan hanya ukhtirat saja. Siapa yang sudah ditinggalkan oleh suami-suaminya atau istri-istrinya atau anak-anak atau ibu bapak, arwah almarhum Firdaus beruntung. Kenapa? Sebab dia masih ada ibu. Ibunya masih ada lagi. Ya Allah, doa seorang ibu tidak tertolak. Banyak-banyaklah ibu mendoakan anak. Dia ada istri, ya Allah, kayanya beliau dengan doa. Banyak doa. Kayanya beliau dah dapat doa dari ibunya. Ayo misalnya, dari istrinya, dari anak-anaknya. Subhanallah. Satu waktu ada seorang mayat yang sedang menjalankan tugas malaikat, punishment dekat sana. Kemudian Allah kata stopkan. Kenapa di stopkan? Sebab anaknya di sana sedang berkata Bismillahirrahmanirrahim. Sedang anaknya di atas muka bumi sedang berkata Bismillahirrahmanirrahim. Ya Arhamar Rahimin, stopkan. Tidak wajar bagiku, Zat yang Maha Rahman dan Rahim, Wasi'al Maghfirah, menghukum dia sedangkan anaknya sedang menyebut-nyebut dan memuji-muji namaku sebagai yang Maha Kasih di antara yang kasih. Sebab itu ukhtiras, ajarkan anak-anak kita kenal Allah, kenal Rasul. Jangan sampai kita terlena dengan menangis, sedih, kita lupa mengajarkan tanggung jawab kita. Apa? Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira.
Rabbighfirli wali walidayya. Ajarkan kepada anak-anak. Ayo kita baca doa sama-sama. Ya Allah, ampunkan dosaku. Rabbighfirli wali walidayya, dan kedua ibu bapak saya. Warham huma kama rabbayani shaghira. Kasihanilah mereka sebagaimana mereka telah memberikan kasih sayang kepada kami sewaktu kecil. Hafalkan doa itu. Rugi kalau tidak hafal. Rugi kalau tidak hafal. Kita walaupun sudah jadi mak bapak, kita harus terus membaca doa itu. Ya. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Kita minta supaya Allah ampun kita, ampun dosa ibu bapak, dan kasihani mereka sebagaimana pernah mereka merawat kami di masa kecil. Ibu, ada beda antara istighfar dan taubat. Ada beda antara istighfar dan taubat. Kalau taubat ini kita kena buat sendiri. Selagi hidup kita kena bertaubat. Boleh tak berpisah dengan taubat? Tak mungkin, sebab kita tak boleh berpisah dengan dosa. Bila kita berpisah dengan dosa, tak pernah berpisah dengan dosa, sebagaimana kita tak pernah berpisah dengan nikmat. Betul? Ibu pernah pikir tak pernah berpisah dengan nikmat, begitu juga tak boleh berpisah dengan dosa, sehingga tak boleh berpisah dengan taubat. Taubat itu kena buat sendiri. Dan Allah yang bantu taubat, Allah akan terima taubat bagi siapa-siapa selagi lam yugharghar, atau selagi nyawa belum digharghara, ditenggorokkan atau dikerongkong. Taubat kena buat sendiri. Saya tak boleh cakap, Pak Wati nanti minta taubat untuk saya. Tak bisa. Saya kena buat sendiri taubat itu. Dan dia terstop, terhenti seiring dengan berhentinya napas. Itu taubat. Istighfar pula apa? Istighfar itu bisa diteruskan oleh yang hidup kepada yang meninggal. Hari ini meninggal keluarga kita, kawan kita, suami, anak, istri. Allahumma ighfir lahum. Istighfar kita boleh teruskan, tapi taubat sudah berhenti. Mungkin selama ini kita tak perasan apa beda istighfar, apa beda taubat. Rupanya taubat ini kita kena buat sendiri selagi nyawa di kandung badan. Tapi kalau istighfar, Allah bagi chance. Istrinya boleh baca seluruh. Bukankah ketika kita sholat jenazah, pada takbir yang ketiga kita baca Allahumma ighfir hadzal mayyit, atau lahu, atau laha, Allahumma ighfir lahu. Lepas tu takbir keempat, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, muslimina wal muslimin. Alhamdulillah, baiknya Tuhan kita ini, walaupun tobat sudah berhenti, tapi istighfar, memohonkan ampun bagi diri, bagi orang tidak pernah berhenti. So, tugas kita ialah membacakan, ya Allah ampunkan suamiku, ampunkan ibuku, ampunkan ayahku. Allah bagi chance. Itu saya kata kita sebenarnya tak punya apa-apa. Bukan kita punya itu suami, bukan kita punya itu anak, bukan kita punya. Kita ini macam nursery, hanya dititipkan saja, nanti diambil lagi. So, kita kena kembangkan mentality nursery. Saya ini adalah bukan nursery. Saya jaga suami, saya jaga anak. Nanti bila-bila tuannya datang ambil. Jadi kata guru saya, kalau jadi manusia, jadilah mentality tukang parkir, tukang jaga parkir. Bukan jaga parkir itu, semua kereta ada, betul tak? Kejap lagi dia tukang yang punya kereta ambil kan? Ada tak tukang parkirnya sedih? Ibu parkir kereta, saya jaga kereta ibu. Tiba waktu ni ibu datang ambil kereta tu nak bawa balik. Adakah saya sebagai tukang parkir sedih? Gembira malah, betul tak? Gembira. Kalau tak datang lagi saya pening kepala. Ini macam mana kereta bila nak diambil ni? Begitu. Kata guru saya, ketika hidup di dunia, pinjam mentaliti tukang parkir. Merasa tidak pernah memiliki. Malah kalau tidak diambil-ambil, jadi pening. Bila mau diambil? Jadi penjaga nursery. Ni baby tak diambil-ambil, ni anak tak diambil, malah kita telefon. Puan, nak ambil pukul berapa ni anak? Begitulah.
Sebab apa? Kita nak buang rasa kepemilikan tu. Rasa kepemilikan tu yang kita buat jadi kita susah hati sangat. Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga kedatangan ibu-ibu kita semua dapat menghiburkan ikhtiras, menambahkan kekuatan kita sebagai seorang perempuan tu. Allah berikan satu gelaran ummu madrasah. Ibu itu sekolah, bukan ibu tu cikgu. Nabi kata al-ummu madrasah. Ibu itu sekolah, bukan ibu itu cikgu. Lain kan? Ibu kalau Nabi kata ummu madrasah, ibu itu sekolah, maknanya di sekolah itu ada apa? Ada adminnya, betul tak? Ada guru besarnya, ada staf gurunya, ada library-nya, ada kantinnya. Kita bayangkan sekolah itu bukan main, semua ada. So pada seorang ibu semua ada. Betul tak? Kejap lagi ibu, mama lapar, ibu jadi chef masak. Lepas tu ibu pula suap, ibu jadi ahli gizi. Kenapa kena makan sayur? Sayur ni dia dah terangkan kan. Adik kena makan sayur supaya sayur ini membentuk zat-zat bersih dalam tubuh. Tadi ibu jadi chef, sekarang ibu jadi apa? Jadi guru sains pula. Betul. Kejap lagi anak tu sudah faham sayur. Mama kenapa kena makan nasi? Kenapa tak boleh minum sirap? Kenapa tak boleh makan gula-gula? Ibu jadi cikgu kat situ. Kejap lagi ayo nak mandi. Ibu jadi ahli solek pula. Solekkan ini anak. Kejap lagi anak nak tidur. Ibu jadi apa? Masih tidur. Masya Allah. Luar biasa. Kejap lagi bangun. Jom main di padang. Ibu pula jadi cikgu pendidikan jasmani. Lari. Kejap lagi balik. Ibu jadi ustazah. Ayo mengaji alif bata. Ibu tengok betapa besarnya seorang perempuan dalam keluarga. Jadi ikhtiras atau ibu yang lain sedang diuji oleh Allah, jangan pening kepala dengan segala benda yang merosak hati kita dan pikiran. Kita ada banyak tugas. Kita ada banyak gelaran. Kita ada banyak status. Sebab itu ibu dalam bahasa Arab dipanggil Betul tak? Ibu tahu tak? Ni satu akar kata dengan umat. Tahu umat? Perkataan umat lahir dari kata dari kata ibu. Seolah-olah nak beritahu umat itu dilahirkan oleh seorang ibu. Apa maksudnya Segala sesuatu tertuju kepadanya. Betul tak? Kalau ibu hilang dari rumah, kiamatlah rumahnya. Betul? Kalau ibu yang hilang, mungkin pergi bercuti kah, pergi mana kah, mama tak ada. Tapi kalau seorang ayah yang dipinjamkan, insyaAllah masih ada kekuatan. So kita jangan lemah. Suami saya tak ada, ayah tak ada. Tak payah. Perempuan itu, kalau Ustazah baca dalam satu tulisan sains yang mengatakan setiap manusia ini, contoh ibu pernah pergi klinik, doktor saya sakit perut. Doktor, sakit macam mana? Sakit sangat. Sakit sangat. Berapa? 1 sampai 10 berapa? Kita katakan 8 doktor, gitu kan? Kalau kamu punya sakit itu berapa? 1 ke 2 ke 3 ke 10 dibagi rate berapa yang punya sakit? Ini kalau saya dalam 8. So doktor tahulah nak bagi buat apa kan? Ibu tahu tak? Andai kata setiap manusia itu Allah bagi dia power, dia punya ability nak tanggung sakit 20. Setiap manusia dia boleh tanggung sakit sampai 20. Atas 20 dia boleh mati dah, boleh kolap. Tapi ibu tahu tak? Seorang ibu dia punya power menanggung sakit itu sampai 50. Dahsyat. Perempuan saja boleh tahan. Lelaki tak boleh. Kenapa? Allah persiapkan dia untuk melahirkan umat. Ketika dia akan bersalin, itu kesakitan yang luar biasa. Luar biasa. Jadi seorang perempuan ni adalah makhluk yang kuat. Luar biasa. So kuatkan hati kita. Kita ada kawan-kawan di sini. Kita ada majlis taklim. Jadikan itu sebagai hiburan kita. Ya Allah, saya tidak komplain. Ya Allah, saya tahu semua milikmu. Hanya saya minta afrik alaiya sabran. Tuangkan kepada saya, tumpahkan kepada saya sabar, ketahanan jiwa saya. Dan saya bersyukur ya Allah, suami saya kau ambil waktu muda. Belum banyak kesalahan-kesalahannya. Berapa umurnya kalau saya baca? 43.
sama dengan adik saya. Adik saya juga meninggal umur 43 tahun. Ya, tak ada apa. Meninggal pukul 9 pagi, pukul 11 dia mau pergi kasih nikah orang. Dia cakap dengan istrinya, siapkan saya punya baju. Lepas saya main ini, saya nak main bola ke apa gimana. Saya pukul 11 pengantin itu tengah tunggu mau diangkat nikahkan. Jadi imam yang nak nikahkan itu dah meninggal. Jadi terjadi dua kekacauan. Satu kematian, satu tak jadi orang nak berkahwin. Betul tak? Itu dia. Jadi begitulah kata Nik Aziz dulu nyawa kita seperti pelita, bila-bila masa boleh padam. Jadi mahal betul nyawa kita ini. So hidup ini terlalu berharga. Betul kan? Sungguh menakutkan. Betul kata Rasulullah. Dan apabila orang itu dipanggil oleh Allah dalam umur seperti itu, macam umur Imam Nawawi 47 tahun, Imam Ghazali 50 tahun lebih, Imam Syafi'i, mana ada mereka sampai umur 60 ibu-ibu? Semua di bawah 50-an tuh, di bawah 60. Tapi tengok, mereka memiliki umur kedua. Apa itu umur kedua? Umur ketika mereka sampai di barzah dipanggil umur tsani. Maksudnya saya ingin mendapat umur kedua, Ustazah. Caranya bagaimana? Ibu kena usahakan mulai sekarang supaya kita memiliki umur tsani, umur kedua. Umur kedua itu macam mana? Kita ambil Nabi Ibrahim punya doa. Waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Nabi Ibrahim berdoa, ya Allah, kalau aku nanti tiada, jadikanlah generasi yang akan datang menyebut-nyebut kebaikan. Sebutan baik akan namamu ketika engkau sudah tidak ada. That is the second age for you. Jadi sebutan baik kepada almarhum atau almarhumah. Your name, bila sebutnya nama Liza, sebut nama Ras, sebut nama Wadi, sebut nama Kak Ani, sebut nama Ibu rahimahullah. Tak hanya rahimahullah, sebut jasa-jasa, itu umur kedua bagi dia di sana. Ibu-ibu, alangkah bahagianya seseorang yang nyawanya, nafasnya sudah berhenti, amalannya belum berhenti. Kenapa tak berhenti? Namanya baik, disebut-sebut sebagai orang baik. Mungkin dia meninggalkan anak-anak yang soleh, istri yang soleh. Teruskan majlis-majlis taklim di rumah Ras, ya, teruskan itu. Niatkan yang ini untuk arwah suami saya. Macam Datuk Linda kan, selesai saya buat ini pun karena saya nak suami saya punya jasa, harta, rumah berguna untuk umat. Yes, jangan jadikan rumah itu rumah yang sepi sunyi. Jangan, ibu, kita kena cerdas. Al-qayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas ialah orang yang mengingat kematiannya. Bukan dulu ingat bila nak mati. Bukan. Lepas saya mati, apa yang berlaku? Berapa hari saya diingati? Berapa hari saya diperingati? Saya di sana macam mana? Saya tengok rumah saya kosong, tengok isteri saya buat apa, anak buat apa. Semua akan Allah perlihatkan. So gembirakan dengan cara amal-amal yang menambah umur di sana. Allah Maha baik. Allah tambah umur ibu. Bahkan Imam Syafi'i, imam-imam yang meninggal umur 40 lebih, umur di barzah lebih panjang. Umur berada di barzah lebih panjang daripada umur yang ada di dunia. Di dunia mungkin boleh buat dosa, tapi di sana tidak ada lagi dosa kalau dia orang yang baik. Jadi semoga kita ni sentiasa satu persatu kita akan diuji dulu. Tak hari ini, besok. Kita minta Allah afriq alaina sabran. Beri kami kekuatan ya Allah. Itu saja yang bisa membuat kita punya iman tidak goyang. Ya, sentiasa memintakan ampun bagi ibu yang sedang berduka itu juga. Semoga tidak ada benda lain. Doa milik kita, takdir milik Allah. Begitu kan? Dan kedatangan Ustazah di sini tidak lain dan tidak bukan adalah saya teringat satu hadis Nabi yang sangat populer. Mungkin ibu juga hafal hadis itu. Hakul muslim alal muslim sita. Hak seorang muslim kepada orang muslim yang lain ada 6. Ingat tak? Dah belajar. Yang pertama sekali ialah apa? Seorang muslim itu disuruh untuk radus
salam, menjawab salam atau afsyus salam, memberi salam. Hak kita kepada orang muslim atau hak muslim kepada kita, kita saling memberi salam. Yang kedua, iyadatul marid, menjenguk orang sakit. Kita kena pergi kepada orang. Kemudian yang berikutnya ialah ittiba' al-janazah, mengikuti jenazah, mengikuti, menguruskan, pergi ziarah, takziah. Yang berikut ijabatul doa, kita doakan dia, kita aminkan doanya. Kemudian tashmitul atash, kita jika dia sneeze, responding sneeze. Kita alhamdulillah, kita kata apa? Ya alhamdulillah. Jadi cantik, Allah sudah atur nih. Ya, kita ada hak kepada seseorang. So saya punya matlamat datang karena saya terdorong oleh hadis ini. Kita ziarah dia, kita takziah sama dia. Ibu, apa maksud takziah? Takziah artinya dari kata azza, ya'izzu. Kita besarkan hati dia. Azza, Allah azza wa jalla. Azza itu kita kasih besar semangatnya, ras. Kita bukan datang sama, tak boleh takziah macam ni. Kesian Allah. Itu tak boleh. Itu niyaha. Itu apa? Niyaha. Coba sebut. Niyaha. Dia dah hilang sedih, kita datang-datang. Apa hal ni? Tak ada dalam Islam. Tak boleh. Takziah membesarkan hatinya, membesarkan jiwanya. Bukan kita pergi menangis kat dia bagi nak gila. Dia dah habis sedih, kita tambah lagi. Dia memang sedih. So tidak dibenarkan. Itu bukan takziah. Itu kita niyaha dan haram hukumnya. Kita nak menangis je lah. Tak payah kita nak jangan dulu. Itu berdosa. Di zaman jahiliyah begitu caranya. Merobek-robek baju, menangis-nangis. Tak boleh itu bukan adab dalam Islam. Ya, adab kita kepada orang yang meninggal, kalau kita ada di situ tutupkan mata. Yang kedua, doakan dia. Yang ketiga, kalau mulutnya terbuka, diikatkan. Yang keempat, jangan berkelakar. Jangan kelakar-kelakar kat situ. Jangan bercerita buruk sebab al-malaikatu yu'minu. Para malaikat sedang mengaminkan. So ada adab-adab dia. Ya, insya-Allah. Semoga kita terus belajar, bergerakan almarhum Firdaus di sana. Semoga dia bangga dengan istrinya dan anak-anak. Jadikanlah anak-anak itu qurrata aini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita besarkan hati kita, ya Allah. Doa milik kita, takdir milikmu. Afriq alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Subhanallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahil hamdika sallallahu alaihi wasallam wa afi wa afu anhu. وأكرم نزله ووسع مدخله تقبل كل أعماله اغفر ذنوبه كل برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم. تقبل يا كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ras, ada nak cakap? Aliza lah. Terima kasih orang sudah datang. Saya bagi pihak Mahathir Palestina, sahabat kita, adik kita yang sangat kita kasihi, ingin mengucapkan terima kasih kepada semua yang hadir, sahabat-sahabat kawan kita yang sentiasa memberikan sokongan, yang sentiasa memberikan doa dan juga sentiasa memberikan semangat kepada baginda kita. Dan kita juga, saya juga mewakili semua yang ada di sini ingin mengucapkan takziah kepada adik kita di sini dan mohon supaya sentiasa kuat, sentiasa bersemangat ya untuk anak-anak dan semua yang sudah kongsikan tadi. Terima kasih besar sekiranya Allah kita mampu sekali kita boleh tutup. Jadi insyaAllah dan kita telah kembalikan dan telah dikembali kepada Allah SWT
dan kita sentiasa mendoakan ya negara kita ini sentiasa. Pihak madrasah kita jemput semua untuk hidangan di bawah ya. Terima kasih. Kita ada kelas